Hello, perlong hampir publik guys. Tangan sini wan sini sewa ban lomba republik deh. Angkat kini perlok bayaran sini. Yang aik play republik deh pihora. Olas. Oh, hai. Dan kit ini langsung bang lo apeng kiang kam chu thae ulong le to ne Thank you.
muli lak jenlong. Sorang lah kena kena sulkan. Ayo berkat. Baru mana? Kang masak deh, saya suya kerja macam kerja bro. Aduh nak deh. Lokal organik mirchi, lokal muli, lokal piaks. Abang, abang, abang. Kim, mana ibu? Sang. Hai. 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 Baiklah. Sampai malam. Tuh. Siapa? Oh, nggak nyembar lah nih. Bang Bah. Kau punai, ya saat pola kau ke. Malam ini dok, lihat suah. Kau ni, dok. Oh lagi mah, oh dah lagi dah. Kat tengah sebab ni, sedikit. Kasulas. Suwa. Tujuh hote. Jauh rau mo dah. Kadang ulas. Kadang pi. Oh, jumang ba. Labiang. Labiang. Happy Republic Day mo. Happy Republic Day. Tak, bam nak ada apa ni? Si Benjoy betang bam dak mau ni. Tang hapir pulih dia. Tang ini sama macam mau. Dia ulas lakan pelat, barau lakan, nyidul lakan, ada tristom. Dia ulas. Kerau, kerau. Lama ini bangun, lama ini. Orang kita orang bangun. Nin. Oh, asyik tapi bangun ini bersih. Ah, dia nasional plate bangun. Sangat, mau tidak? Bangun dok. Bangun sangat bangun lagi sangat. Sangat bangun lah. Sangat bangun lagi. Sangat kasih kau minum, pencang situ tu yang mesti stay. Cepat, bang pencang kau minum, kemana kau sih? Oh, pilih, pilih demo. Toh. Berapa price nongol jam sekali? Masih pakai ni, anjir lah. Mana ya? Jalur bro, sangat mentah. Iwan bang, lebih je. Aku lebih di bro, diubah. Mungkin iklan. Thank you for watching. Ada video jom ni mah. Jangan berau, jangan berau. Apa lebih deh? Oh, ah. Eh. Sudah lama. Lama sih.
Nadin belade bamja. Iya di no ya kan datang demah minta. Oh bepang mah mo. Tadi sebat tiang. Superstar wah. Ada solas mana? Di sana ada solas. Tan me? Tan. Tan. Masa tan dek? Tan me? Hahaha. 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 Bang Kuai, kita mau belanja sih. Sedih kah nih? Thanks untuk yang next video perlu ya ke video jungi. Subhanallah. Nih belum yang? Baik. Baiklah. Sedih ni tu. Dah. Baiklah. Ni tu. Dah dah. Balas. Baik. Yang lagi. Ni tu. Sedih ni. Baik. Dah. Bye, more.